Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Oke, alhamdulillah Pak Ibu jumpa pada pagi ini. Insyaallah kita akan sambung kita punya pembelajaran lah untuk kelas kita. Hari ini kita masuk muka surat 463 ke 464? 464 dah kan? Okey. 464. Alright. Sebentar lah. Okey. Jadi insyaallah hari ini kita sambung muka surat 464. Okey. So ada apa-apa nak tanya sebelum kita mula kelas? Belum eh? Tak ada eh? Okay, so kita boleh mula insyaAllah. So hari ini kita akan masuk muka surat 464. Okay, so surah Az-Zumar. Okay. Dah buka eh? InsyaAllah eh? So kita boleh mula. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabadalahum sayyiat. Wabadalahum sayyiat. Ma kasabu wa haqa bihim. Ma kasabu wa haqa bihim. Ma kanu bihi yastahzi'un. Ma kanu bihi yastahzi'un. Eh, bihi yastahzi'un. Bihi yastahzi'un. Fa iza massal insan. Fa iza massal insan. Durrun da'ana. Dudu'ana. Thumma iza khawwalnahu ni'mah. Thumma iza khawwalnahu ni'mah. Minna qala innama. Inna qala innama utituhu ala ilm. Utituhu ala ilm. Bal hiya fitnah. Walakinna aktsarahum. Walakinna aktsarahum. La ya'lamun. La ya'lamun. Qad qalaha. Qad qalaha. Alladzina min qablihim. Alladzina min qablihim. Fama aghna anhum.
Sama Allahumma'alaikum makanu yaksibun. Makanu yaksibun. Fa'asabahum sayyi'atu makasabu. Fa'asabahum sayyi'atu makasabu. Fa'asabahum وَالَّذِينَ ظَلَمُوا وَالَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ هَؤُلَاءِ سَيُصِيبُهُمْ مِنْ هَؤُلَاءِ سَيُصِيبُهُمْ صَبَاحُهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا sayyi'atu ma kasabu sayyi'atu ma kasabu wa ma hum bimu'jizin wa ma hum bimu'jizin awalam ya'lamu awalam ya'lamu anna Allah anna Allah yabsutu rizqa yabsutu rizqa lah maksudnya rotu akan masuk ke huruf zai dan masuk ke huruf qaf ya satu-satulah okey jangan baca rizqa ataupun riz sahaja kita baca rizqa masuk zai za tu baru masuk ke huruf qaf. Terus liman yasha'u wa yaqdir. Liman yasha'u wa yaqdir. Inna fi dzalik. Inna fi dzalik. La ayatil liqaumi yu'minun. La ayatil liqaumi yu'minun. Qul ya ibadi. Qul ya ibadi. Alladzina asrafu. Al-Ladina Asrafu Ala Anfusihim La Taqnatu Min Rahmatillah La Taqnatu Min Rahmatillah Inna Allah Yaghfiru dhunuba jami'a Innahu huwal ghafurur rahim Inna huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabl wa aslimu lahu min qabl ay ya'tiyakumul azab ila rabbikum wa adlimu lahu thumma la tunsarun
Wattabi'u ahsan. Wattabi'u ahsan. Ma unzila ilaikum. Ma unzila ilaikum. Min rabbikum min qabl. Min rabbikum min qabl. An ya'tiyakumul 'adzabu baghtah. An ya'tiyakum wa antum la tash'urun. Wa antum la tash'urun. Antakul. Antakul. Nafsun ya hasrata. Ala ma farradtu fi jambillah. Ala ma farradtu fi jambillah. Wa in kuntu laminas sakhirin. Wa in kuntu laminas sakhirin. So, nampak tak yang ni? Ah, jumpa kan nampak? Okey ke? Ah, nampak eh? Ah, apa maksudnya tu? Alamafaratu. Ah, apa tu? Alamafaratu. Ah, kita panggil hukum apa di situ? Idegam apa ni? Idegam lah. Okay. Alright. So, maksudnya dia adalah idegam. Okay. So, idegam eh. Dia bukan idegam birunah, idegam bilarunah. Dia adalah idegam. Idegam. So, maksudnya dia berlaku disebabkan telah. Okay. Disebabkan huruf ta dengan ta. Dia punya tempat. Dia punya apa tu? Makhraj. Makhraj sama. Kalau ada sama. Hampir samalah. Okey, kalau ikut logik kita baca dekat sama. Huruf. Ya. Yeah. Oh. Okey. Maksudnya kita akan lompat ke ta lah. Alright. Cuma apa beza idegam dekat ta ni? Dia tidak ada tanda sabdu. Okey, kalau biasa idegam contohlah, contoh saya ambil yang atas ni walaupun di idegam yang lain. Tapi huruf lepas dia mesti ada tanda sabdu lah. Dekat sini huruf ta selepas dia ta, ta dia tidak ada tanda sabdu. Okay. So, persoalan dia kenapa? Kenapa dia yang ada, kenapa huruf kat sini tak ada? Okay, dekat sini dia kita kena baca, kita boleh baca huruf ta. Kita kena baca huruf ta. Kita kena baca huruf ta. Maksudnya kita kena baca tebal. Ma farrat. Tak boleh baca ma farrat. Tak boleh baca farrat. Farrat tu. Maksudnya baca huruf ta tapi tak ada kol-kolah. Contohlah. Tebal. Dia tebal. Kalau tak dia akan jadi contoh sabdu ada sukun kan. Dia jadi farrat tu. So dia agak sukar untuk kita bacalah. Ma farrat. Farrat tu kan dia agak sukar. So jadi di sini kita baca farrat. Kita baca huruf ta tapi tak kokolahkan dia lah. Idegam kat sini eh. So maksudnya kita akan baca huruf ta. Okay, itu maksud dia lah. Kenapa tak ada sabdu? Sebab kita tak baca bunyi ta. Kita baca huruf ta. Tapi kita tak kokolahkan dia. Boleh? Okay. Ada yang tanya?
Mana ustaz, kita jelaskanlah huruf ta tu je kan? Ah, kita jelaskan bunyi dia. Farrot, farrot. Jangan kepala kan? Farrot. Ah, jangan baca farrot. Nah, kalau tak, kalau baca huruf ta dia jadi farrot lah. Ta kan? Ah, tapi kat sini huruf ta, farrot tu. Boleh? Farrot tu. Dia huruf ta dengan ta aja. Okey, huruf ta dengan ta aja. Ah, huruf dia bunyi dia begitu. Kita baca huruf ta tapi tak kokolahkan dia lah. Alright. Mudah bahasa lah. Alright. So ada lain mungkin nak tanya? Saya rasa yang lain macam tak berapa kritikal. Alright. tak ada eh? Tak ada. Tak ada. Okey, sikit je ayat 53 ni. Okey, qurra qul ya ibadiyallazi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah, sebelum tu ayat cerita tentang azab dan orang-orang yang nilai, yang Allah murka lah. Tapi kat sini Allah kata, wahai hamba-hambaku, hamba ni semua, muslim tak muslim. Okay, jangan pernah, jangan yang melampaui batas, siapa yang melampaui batas, maksudnya melanggar hukum hakam dan sebagainya. La taqnatu, jangan berputus asa lah, maksudnya jangan berhenti berharap lah. Okay, maksudnya kena selesai berharap, min rahmatillah, selesai berharap dengan rahmat Tuhan. Okay. Sebab Allah ini innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. So Allah ini mengampunkan dosa secara keseluruhan. Okay, Allah ini berkuasa untuk membuat itulah. Okay, sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun dan Penyayang. Kan kita pernah bincang kan kalau dulu biasa kita baca bismillahirrahmanirrahim. Okay, kan? Ar-Rahman ni ada ulama tafsir dia adalah untuk semua untuk semua umatlah, manusialah. Allah bagi rezeki, Allah bagi. Oh, internet saya tak ni ke? Dengar ke? Hilang sekejap. Hilang kejap. Dengar. Ha? Okey, dengar. Jelas dah ustaz. Dah jelas eh? Alright. So, hilang kat mana tadi? Yang ni. Okey, ulang sikit balik 53. Allah cerita tentang hamba dia supaya jangan pernah berhenti yang melampaui batas yang selalu buat dosa. Jangan pernah berputus asa dengan rahmat Tuhan. Okay, sesungguhnya Allah itu mengampunkan dosa secara keseluruhan lah. Alright, dan dia adalah pengampun dan penyayang. And Rahim kan kita pernah bincang, Bismillahirrahmanirrahim kan. Rahman ni untuk semua, rezeki, perkara yang baik kan. Okay, tapi Rahim ni dikatakan untuk Muslim sahajalah. Okay, maksudnya kena kembali kepada Tuhan. Okay, so kalau kita ada buat dosa, memang kita ada buat dosa kan. Ada benda yang kita rasa... Yalah, melampaui batas. Okay. So, jangan pernah berputus asa dengan rahmat Tuhan. Okay. Dan juga, kalau ada kawan kita ke, saudara mara kita ke yang kita nak nakal kan. Yalah, nakal. Buat banyak dosa dan sebagainya. Jangan pernah berputus asa dengan dia lah. Okay. Maksudnya, pernah berputus asa untuk memberi nasihat dan berdoa. Supaya Allah melembutkan hati dia. Okay, boleh ya? Dia nak tanya? Tak ada. Tak ada. So kita masuk 465. Kita dah cukup 24 ni. Kira ni. Okay. Kita akan terkelah paling lama lah. Okay, tak apa. InsyaAllah tak masalah. Alright. So boleh kita sambung? Okay. Okay, kita terus. Au taqul law anna allaha hadani lakuntu minal muttaqin Au taqul Lau annali karratan fa akun
Karatan tanpa aku minal muhsinin. Minal muhsinin. Bala qad ja'atka ayati. Bala qad ja'atka ayati. Fakazzabta biha. Fakazzabta biha. Wastakbarta wa kunta minal kafirin. Wastakbarta wa kunta minal kafirin. Wa yawmal qiyamah. Wa yawmal qiyamah. Tara alladhina kadzabu. Tara alladhina kadzabu. Ala Allah. Ala Allah. Wujuhuhum muswaddah. Wujuhum muswaddah. Alaysa fi jahannam. Alaysa fi jahannam. Maswal lil mutakabbirin. Maswal lil mutakabbirin. Wa yunajjillah. Wa yunajjillah. Alladzina taqaw. Alladzina taqaw. Bima fazatihim. Bima fazatihim. La yamassuhumussu. La yahmasuhum su' wa la hum yahzanun. Wa la hum yahzanun. Allahu khaliqu kulli shay'. Allahu khaliqu kulli shay'. وهو على كل شيء وكيل. وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد. له مقاليد. As-samawati wal-ard. As-samawati wal-ard. Wal-ladhina kafaru. Wal-ladhina kafaru. Ayatillah. Ayatillah. Ulaika humul khasirun. Ulaika humul khasirun. Humul khasirun. Humul khasirun. Qul afa ghayrallah. Qul afa ghayrallah. Ta'murun. Berapa harakat ni runi ni? 6. Ah, 6. 6. Jumpa lain. Tadi. So, 6 tambah 2 eh. Maksudnya tak murun tu na murun, lepas tu nun tu dengung. No. Ha. Murun. Lapan. Ha. Ni berapa? Murun. 2.
6. Okey, tak. So 8 4 12 lah. Harakat eh lebih kurang eh. 6 7 8 9 10 12 lah. Okey, so kita baca tak muru 6 tak. Muru tak muru. Okey. Murun. Tak muru dengu. Boleh? Tak muru. Kali lagi Ustaz. So yang 6 ni saya rasa tak ada masalah. Yang 2 ni eh murun nun tu eh dengung tu eh nun kan besar tu. Ni tu 4 lah. Alright. So jangan semua bantai 6 eh. 6 dia tu tadi. Alright. So sekali lagi saya baca tak murun ni abud. Tak murun ayyuhal jahilun ayyuhal jahilun walaqad uhiya ilaik walaqad uhiya ilaik wa ilal ladzina min qablik wa ilal ladzina min qablik la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk la inna asrafa la yahbatanna amalu wa la takunanna minal khasirin wa la takunanna minal khasirin alillahu fa'bud balillah wa kum minas syakirin wa kum minas syakirin wa ma qadarullah wa ma qadarullah haqqa qadri Qadri wal ardu jami'a wal ardu jami'a qabdahu yawmal qiyamah qabdahu yawmal qiyamah وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى amma yushrikun amma yushrikun okay ada adanya iya ah tak ada eh tak ada ada. Okay, so kita terus 466. Wa nufikha fis-sur. Wa nufikha fis-sur. Fa sa'iqa man fis-samawat. وَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ
وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابَ وَوُضِعَ الْكِتَابَ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ Tanda ni tahu kan apa kan? Nabi. Yang ni lah. Ni. Ha, nampak kan? Ya kecil. Ya kecil. Okey, ya yang terapung lah. Maksudnya bila kita berhenti, kalau ada jumpa tanda macam ni, kita kena panjang lah. Maksudnya ma'arif lah. Jadi boleh baca berapa ma'arif? 2, 4, 6. Boleh baca 2 atau 4 atau 6. So, bin Nabi'in. Contohlah bin kalau kita jumpa. Bin Nabi'in. Dia bukan huruf Nabi. Itu kalau berhenti tak kan? Kalau berhenti lah. Kalau sambung demat lah. Bin Nabi'in. Okay. Rasanya kalau kita ada dalam apa ni, dalam hukum mat tu dipanggil mat tamkin, tapi tak ada masalah lah. Dia sama je macam mat, sebab dia ada 2-3 ya kat sini lah. Ya pertama Sabtu, lepas tu yang kedua baris bawah kan, terus ada ya mat. So ini dipanggil kategori mat tamkin, tapi sebenarnya sama je macam mat asli. Maksudnya bacaan dia 2 harakat. Okay, so kita terus. Wasyuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun bil haqqi wa hum la yuzlamun wa wufiyat ووفيت كل نفس ما عملت كل نفس ما عملت وهو أعلم وهو أعلم بما يفعلون بما يفعلون وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِنْكُمْ أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِنْكُمْ يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ
wa yunzirunakum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza liqa'a yaumikum hadza qalu bala qalu bala walakin haqqat kalimatul azab walakin haqqat kalimatul azab alal kafirin alal kafirin ila dakhulu ila dakhulu abwab jahannam khalidina fiha abwab jahannam khalidina fiha fabi'sa maswal mutakabbirin fabi'sa maswal mutakabbirin wasiqal ladzina taqaw rabbahum wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumarah ilal jannati zumarah hatta iza ja'uha hatta iza ja'uha وفتحت أبوابها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها Salamun alaikum tibtum Salamun alaikum tibtum Fadkhuluha khalidin Fadkhuluha khalidin Wa qalu alhamdulillah وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ Okay, ada yang tanya? So ayat ni cerita tentang kiamat, bukan kiamat. Maksudnya daripada tiupan sangkakala, and then awalnya tentang tiupan sangkakala dan seterusnya cerita tentang padang mahsyar yang luas terbentang kalau kat sini lepas tu akan diberi wafiyat sekulu nafsim akan diberi pengadilan yang sempurnalah sesuai dengan apa yang kita buat.
Okey, dalam cerita orang kafir akan dibawa ke jahanam, neraka jahanam, dan itu adalah seburuk-buruk tempat untuk kembalilah. Okey. Manakala orang beriman akan diberi masuk ke dalam pintu-pintu abwa. So banyak pintulah. Okey. Pintu-pintu tadi orang kafir tadi. Banyak pintulah abwa jahanam khalidina fiha. Ini tadilah yang orang kafir. Itu adalah seburuk-buruk tempat untuk kita kembalilah. Okey. Dan untuk orang yang bertakwa, Allah akan bawa masuk ke jannah, syurga lah. Okay. Dan wafutias abuwa buha. Dan dibuka pintu. Okay. Dan ada orang yang memberi salam lah. Okay. Untuk menyambut. Okay. So itu adalah waqalul hamdulillah. So sebenarnya kalimah alhamdulillah ni sangat besar. Kita sebut alhamdulillah ni rasa macam tak ada apa-apa kan. Tapi sebenarnya alhamdulillah tu adalah satu perkara yang sangat besar. Contoh paling mudah surah Fatihah kan, bermula dengan alhamdulillah. So nikmat alhamdulillah ni sebenarnya sangat besarlah. Okey. Dia punya feeling dia tu lain. Okey. Nampak syurga kan. So ada orang bagi salam kan. So dia sangat besarlah right. So ada ke nak tanya? Ada. So kita habiskan sedikit lagi muka surat belakang ni, surah ni, dan kita akan masuk surah yang barulah. Okey, kita habiskan sikit atas ni. Wa taral malaika. Ha Ina min haulil arsh. Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Wa qudiya baynahum bilhaqq. وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ Okay, boleh kita habiskan sikit lagi surah yang bawah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tanzilul kitab. Minallahil azizil alim. Wa qabil tawbi shadidil iqab. La ilaha illa hu. Ilaihil masir. Ma yujadilu fi ayatillah. Illa alladhina kafaru. Fala yaghrurka taqallubuhum.
Fala yakhluqu ma taqulluhu bil bilad. Bil bilad. Kazzabat qablahum. Kazzabat qablahum. Lahum. Qawm Nuhin wal Ahzab. Qawm Nuhin wal Ahzab. Min ba'dihim. Min ba'dihim. Wahammat kullu ummah. Wahammat kullu ummah. Bi rasulihim liya'khudhuh. Bi rasulihim liya'khudhuh. Wajadalu bil batil. Liyudhidu bihil haqq. Liyudhidu bihil haqq. Fa'akhazuhum. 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 فَكَيْفَ كَانَ عِقَابَ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابَ وَكَذَلِكَ حَقَّتْ وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ الَّذِينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ الَّذِينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْءٍ رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْءٍ رَحْمَةً وَعِلْمًا رَحْمَةً وَعِلْمًا فَاغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا فَاغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Ya, ada yang tanya ke? Okay, ni tak ada apa sangat. Dia intro lagi.
Alright, so tadi kita antara yang kita boleh belajar hari ni kalimah alhamdulillah lah. Okay, so kat sini bila kita masuk ke dalam syurga, kita akan nampak malaikat-malaikat ni dia apa ni? Dia adalah kat situ dan sambil memuji Tuhan. Okay, so bila kita memuji ni tandanya kita bersyukurlah. Okay, so sangat pentinglah kita sebagai hamba untuk bersyukur. Antara perkara yang kita boleh buat sebagai tanda bersyukur adalah itulah alhamdulillah lah, memuji Tuhan. Antara perkara yang berlaku kepada kita lah, sama ada perkara tu baik ataupun buruk lah. Buruk pun kadang-kadang kita kena sebut alhamdulillah tapi dalam hati lah. Okay, sebab kita tahu benda tu mungkin buruk untuk kita tapi sebenarnya baik untuk kita kan. Okay, so kita kena sentiasa bersangka baiklah kepada Tuhan eh. Okey, ada kena tanya apa-apa? Tadi eh? Tak ada. Ada, saya tak ada. Okey, yang terakhir sebelum kita habis, saya dah bagi tak sure dah bagi tahu belum. Untuk center setakat ni insya-Allah Ustaz Izzat kata kita akan cuba buka bulan 10. Bulan 9 masih mustahil lah sebab kes boleh tahan juga. Walaupun Lembah Kelang kesnya stabil, 6,000 stabil lah. Okay, dia tak sampai 10, tak sampai ni kan. Tapi kita berjaga-jagalah. Okay, setakat ni insyaAllah bulan 10. Okay, cuma itulah saya rasa sebut juga. Untuk yang boleh hadir tu, setakat ni keutamaan tu pada yang full vaksin lah. Okay, cuma yang tak vaksin tu bukan tak nak bagi sebab apa, tapi kita menjaga kata apa keselamatan masing-masing. Yang tak vaksin dan yang dah divaksin lah, kita tak tahu siapa-siapa punya buat virus kan untuk keadaan sekarang lah. Okay, dan takut membuat muri ni lah. Tapi kalau dah dua dos kena juga kita berserah je lah pada Tuhan kan. Okay, kita dah usaha, itu yang kita boleh, right? Dan kita buatlah apa yang kita boleh lah, right? Sebab biasalah bila online ni, sebab kita kelas memang kat kelas dekat center lah, tapi keadaan kita dah hampir 2 tahun lah, hampir. Okay, kita ber-PKP, harap-harapnya kita punya apa istilah dia, mujahadah ataupun perjuangan kita ni diterima oleh Allah lah. Okay, walaupun simple tapi harap-harapnya dia memberi kesan lah, right? Dapat menyelamatkan lebih banyak nyawa lah insyaAllah. Dan tak apalah, susah sedikit di rumah kat. Dulu rasa nak duduk rumah je kan, tapi bila duduk rumah saya nak keluar pula. Okay, itulah kita kan manusia kan, dia tak pernah cukup eh, right? So kata apa, kita usaha lah mana yang boleh. And then untuk center tu nanti saya akan maklum balik dalam grup. Tapi setakat ni untuk tu itulah dia. Bulan apa ni, bulan 10 kot paling awal lah kita akan buka. Setakat ni sama macam sekolah lah. Kalau sekolah buka bulan 10, kita akan cuba jugalah untuk buka bulan 10. Tapi mungkin pelan-pelan lah. Okay, kita tengok macam mana keadaan. Right, dan untuk kelas ni insyaAllah lah, macam saya sebut, ada sebut kat sebelum ni, kita cuba habis tahun depan. Rasanya kalau sempat raya lah, lepas raya. Kalau tak sempat, area tahun depan lah insyaAllah boleh habis untuk khatam. Tapi kalau nak continue mengaji, mengaji je lah. Sebab mengaji ni saya rasa dia perkara yang perlulah berterusan. Cuma method je berbeza. Maksudnya mungkin ada orang mengaji, dia baca sendiri. Ada orang dia nak mengaji dengan guru. Ada orang nak mengaji dengan kawan-kawan kan. Dia macam-macam cara lah. Yang penting mengaji tu lah. Baca Quran lah. Right? Okay. Sebab Quran ni banyak eh. Dia punya, apa kita panggil, syafaat je lah. Okay. Boleh? So, adakah apa-apa nak tanya? Tak ada. So insyaAllah kita akan sambung balik kelas kita bulan depan. Yalah, minggu depan tu dah bulan depan lah. Okay. Saya pun tak tahu, tak tengok lagi kalender, terasa tak ada apa kot. Okay. Okay, so tak ada apa? Alright. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan syakirin wal akibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ilal haqqi wa ila siratil mustaqim bi barakatil Qur'anil 'azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu anna al-lail wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Ya Allah ya Tuhan kami, terimalah doa dan amalan kami. Sesungguhnya Engkau lah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui.
Terimalah taubat kami semua yang kalau yang maha menerima taubat lagi maha penyayang. Tunjukkan dan bimbinglah kami kepada kebenaran dan kepada jalan yang lurus dengan berkat Al-Quran. Ya Allah, jadikan, ya Allah, kasihanlah kami dengan berkat Al-Quran. Jadikanlah Al-Quran ini sebagai pimpinan, cahaya, rahmat dan petunjuk untuk kami. Ya Allah, ingatkanlah kami apa yang kami telah lupa dari Al-Quran. Ajarkanlah kami apa yang kami tidak tahu tentang isi Al-Quran. Kurniakanlah kami keupayaan untuk membacanya pada waktu-waktu malam dan siang. Dan jadikanlah Al-Quran itu sebagai hujah untuk kami, wahai Tuhan sekalian alam. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.